hakikat itu bukan kita belajar dekat whiteboard dengan rajah-rajah, bukan. Wal haqiqatu antashhadahu, hakikat itu anda dapat musyahadah terhadap Allah, iaitu pandangan mata hati kita dapat melihat alam malakut dengan izin Allah, kurnia daripada Allah. Jadi apabila sampai pada hakikat, kita dapat musyahadah, ilmu tauhid kita di peringkat syariat ditingkatkan oleh Allah ke tingkat hakikat. Jadilah ilmu bertukarlah jadi makrifah. Kita yang alim bertukarlah menjadi arif billah. Syariat itu anda beribadat kepada Allah, tapi jangan diartikan ibadat itu solat, puasa, haji, bayar zakat, bukan. Kita zikir Allah, Allah, Allah itu ibadat lah tu. La ilaha illallah, itu ibadat lah. Itulah peringkat syariat. Hakikatnya, apa tarikatnya? Hati kita tu. La maksudah illallah, la maksudah illallah. Nah, itu tarikat. Hakikatnya, bila Allah bukakan berbagai hijab pandangan mata hati kita, pandangan mata hati kita nampak alam malakut. Seperti Nabi Ibrahim tadi. Itulah namakan musyahadah. Maka ilmu tauhid yang ada pada kita di peringkat syariat ditingkatkan oleh Allah ke tingkat hakikat. Jadilah makrifah, makrifatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وقال الله تعالى أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأظهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi saya pada malam ini ingin menjelaskan konsep syariat dan hakikat. Walaupun saya dah cakap banyak kali, beratus kali, ternyata masih tak faham lagi. Apatah lagi masyarakat Islam di luar sana yang tak belajar tasawuf dan tak beramal dengan tarekat, tentu dah lebih jauh. Dan para ulama juga terus terhijab dengan ilmu mereka, sehingga mereka tidak sampai-sampai kepada hakikat. Karena apa yang telah dipelajari itu sudah lengkap syariat dan hakikat kononnya. Tadi saya bacakan dua ayat. Saya bacakan beberapa ayat. Yang pertama, Allah perintah kita melihat dengan mata kepala kita alam nyata. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Ini maksudnya Allah suruh kita merenungkan sedalam-dalamnya dengan penuh iman terhadap semua kejadian Allah yang kita boleh lihat dengan mata kepala, boleh kita rasa dengan panca indera, yang dinamakan alam zahir atau alam buluk.
Inilah yang dinamakan dalil akli. Jadi apabila kita terus renungkan, fikirkan, berpandu pada hidayat Allah, maka kita dapat ilmu mengenal Allah. Sedalam mana pun renungan kita, sebijak mana pun renungan kita, sebijak mana pun fikiran kita, kita hanya dapat ilmu mengenal Allah. Inilah yang dinamakan syariat. Peringkat syariat. Mengenal Allah di peringkat syariat. Satu lagi ayat yang telah saya bacakan, sekumpulan ayatnya. Allah merintahkan kita supaya kita melihat dengan pandangan mata hati kita. Pandangan mata hati kita ini disebut dalam Quran basirah. Pandangan mata kepada al-basaru. Al-basirah itu pandangan mata hati. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Mengapakah manusia itu tidak mau melihat, bukan dengan mata kepala, tapi kenapalah manusia itu tidak mau melihat dengan pandangan mata hati mereka? Ke dalam malakutis samawati wal ard, ke dalam alam malakut, kejadian yang di langit dan yang di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in. Dan ke alam malakut, tiap-tiap sesuatu yang Allah ciptakan. Ada perbedaannya. Yang pertama tadi, Allah perintah kita untuk mengenalnya dengan memandang pandangan mata kita, memandang semua kejadian yang kita boleh nampak, kita boleh rasa. Zahir kejadian. Yang kita dapat ialah ilmu mengenal Allah. Itulah ilmu mengenal Allah di peringkat syariat. Tapi yang kedua tadi, Allah perintah kita supaya kita menggunakan pandangan mata hati kita, bukan pandangan mata. Pandangan mata hati kita. Untuk melihat apa? Melihat alam malakut. Kejadian-kejadian yang terletak di bahagian langit dan bumi. Dan apa saja sesuatu yang Allah jadikan. Yang kecil, yang besar, sehingga sebiji abu pun ada alam malakutnya. Dengan menggunakan pandangan mata hati atau basirah. Apabila kita berjaya melihat alam malakut dengan pandangan mata hati atau basirah, maka ilmu yang kita dapati itu bukan lagi ilmu. Itu yang disebut makrifah. Itulah mengenal Allah di peringkat hakikat. Itulah mengenal Allah di peringkat hakikat. Dengan lain kata, kalau kita mengenal Allah melalui akal kita, gunakan pendengaran dan penglihatan kita untuk merenungkan zahir kejadian, yang kita dapat ialah ilmu mengenal Allah di peringkat syariat. Tapi apabila kita gunakan pandangan mata hati kita untuk melihat alam malakut, semua kejadian yang di langit, di bumi, dalam peredaran masa malam siang, dan apa juga alam malakut tiap-tiap yang Allah jadikan, maka itu kita akan dapat ilmu mengenal Allah di peringkat hakikat. Tidak lagi dinamakan ilmu, sudah ditukarkan dengan istilah ma'rifatullah. Orangnya pun digelarkan arif billah. Yang tadi itu pada akar itu alim. Cukup jelas. Jadi mengenal Allah di peringkat syariat ini
Ini kerja manusia. Kalau macam mana bijak seseorang ulama menyampaikan ilmu tauhid, yang disampaikan itu tidak boleh melintasi ilmu tauhid, tidak boleh melintasi syariat, tetap syariat. Antara ilmu yang dianggap hebat oleh segolongan umat Islam di Asia Tenggara ialah ilmu hakikat. Berbagai keterangan yang diterangkan oleh tokoh-tokoh ilmu hakikat ini menggunakan raja-raja yang hebat-hebat, menggunakan whiteboard, diterangkan setiap malam berbulan-bulan, bertahun-tahun. Hasilnya ialah ilmu mengenal Allah di peringkat syariat. Karena ilmu mengenal Allah di peringkat hakikat, tidak ada manusia yang boleh menyampaikan, bijak mana pun, sehingga Rasulullah sendiri pun tidak boleh menyampaikan hakikat ma'rifatullah. Rasulullah sendiri pun tidak boleh. Karena yang menyampaikan ma'rifatullah atau mengenal Allah di peringkat hakikat itu Allah sendiri. Tak ada makhluk yang boleh mengambil alih tugas Allah. Tidak ada. Saya dah selalu ceritakan bagaimana tanggapan ramai sahabat terhadap Sayyidina Ali yang mempunyai ma'rifatullah yang begitu hebat. Disangka oleh para sahabat kerana Rasulullah mempunyai peluang yang luas bersama-sama Rasulullah ke mana-mana. Kerana itu para sahabat menyangka Rasulullah ajar kepada Sayyidina Ali ma'rifatullah. Wahai Ali, engkau sejak remaja sentiasa berdamping Rasulullah ke mana-mana. Sebab itulah engkau dapat makrifah yang sangat hebat. Tidak seperti kami ini. Ada yang 5 tahun, baru 6 tahun Rasulullah sudah meninggal. Sayyidina Ali menjawab, wahai para sahabat, kalau dari Rasulullah aku tak akan dapat makrifah. Terkejut para sahabat. Lalu sahabat yang terkejut bertanya balik kepada Sayyidina Ali, wahai Ali, kalau gitu macam mana engkau dapat makrifah yang begini hebat? Sayyidina Ali menjawab, Arafullah billah. Aku dapat makrifatullah itu Allah sendiri yang memberi. Saya pikir tuan-tuan boleh faham. Selagi ilmu itu disampaikan oleh manusia, itu bukan makrifah. Itu bukan hakikat. Kalau tuan-tuan tengok, ya, dekat TikTok, dekat apa saja sana, ada pengajaran-pengajaran yang kononnya menyampaikan ilmu hakikat kepada orang ramai. Raja-raja dibuat. Ayat-ayat Qur'annya pun ada. Bila mereka ni dah belajar sekian tahun, dianggap mereka sudah dikurniakan Allah ilmu mengenal Allah di peringkat hakikat. Sebenarnya tuan-tuan, walaupun mereka belajar 100 tahun, rajah macam mana pun dibuat, itu tetap ilmu mengenal Allah di peringkat syariat. Karena peringkat hakikat Allah sendiri yang menyampaikan. Cukup senang. Sayyidina Ali tadi kan, Arafullah billah, aku dapat ma'rifatullah, Allah sendiri yang menyampaikan, bukan Rasulullah. Oh, kalau gitu tinggalkan aja Rasulullah. Tidak boleh. Karena menerusi saluran Rasulullah juga. Kena beriman pada Rasulullah. Kena berguru dengan Rasulullah. Itu memang sudah ditentukan. Rasulullah pun
dapat daripada Jibril. Ya, berguru dari Jibril, dan melalui perguruannya dari Jibril, Allah limpahkan makrifah. Nabi Ibrahim dapat makrifah, Allah sendiri yang ajar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Ayat ni saya sudah baca, tapi masih ramai tak faham. Demikianlah kami perlihatkan, kami ajarkan terus ke dalam pandangan mata hati Ibrahim AS. Resi-resi kami di alam malakut. Ya, Allah sendiri. Wa kadzalika nuri. Nuri itu kami ajarkan, kami perlihatkan, kami nampakkan. Di mana? Dalam pandangan mata hati Nabi Ibrahim AS. Apa yang diperlihatkan? Malakutas samawati wal ard. Resi-resi Allah di alam malakut. Untuk apa? Waliyakuna minal muqinin. Supaya Ibrahim AS dapat menjadi seorang yang yakin sesudah beriman. Jadi jelas ayat ni Jibril pun bukan, Allah sendiri. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawat. Kita pun sama. Allah sendiri nyampaikan. Kita ni bukan Nabi Rasul, boleh? Boleh. Sebab itu kita diperintah tadi. Awalam yanduru bi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Itu Allah perintah kita. Supaya kita memandang dengan pandang hati resi Allah di alam malakut. Tapi mesti ada sebab, iaitu kita berguru. Dipimpin oleh guru. Guru itu hanya memimpin. Rasulullah hanya memimpin sahabat. Jadi tuan-tuan janganlah heran, jangan terpesona bila tengok Facebook atau apa saja. Tonton Google ke atau TikTok ada tokoh-tokoh ilmu hakikat menerangkan tentang rahsia kejadian manusia, rahsia kejadian Allah. Lalu dianggap mereka sudah dapat meningkatkan ilmu mengenal Allah daripada peringkat syariat ke peringkat hakikat. Belum lagi. Di dalam kitab Syarif Salikin, kalau kita belajar beribu kitab sekalipun, tak akan sampai. Bukan itu caranya. Allah sendiri yang menyampaikan. Caranya dengan apa? Zikir dan tafakur. Caranya dengan zikir dan tafakur. Kita dengar banget. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi mengenal Allah di peringkat syariat itu kita belajar seperti biasa. Dengan kitab, dengan berguru. Kalau perlu masuk sekolah, masuk sekolah. Seperti yang kita semua lalui. Daripada tadika, masuk sekolah rendah, sekolah menengah, sampai mesti dapat ijazah BA, MA, PhD. Dah kerja dapat pangkat profesor. Ilmu yang ada pada mereka ini, ilmu mengenal Allah di peringkat syariat. Sekalipun dia profesor. Tapi mengenal Allah di peringkat hakikat ini dengan zikir. Zikir dan tafakur. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Golongan ulul albab itu ialah mereka
yang sentiasa berzikrullah dalam hidup mereka, berdiri, duduk, berbaring, jaga maupun tidur, sambil mereka berzikir, mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut, di langit dan di bumi, dan dalam peredaran masa malam dan siang. Akhirnya mereka dikurniakan oleh Allah hakikat, dikurniakan oleh Allah makrifah, disampaikan oleh Allah pada hakikat, dan itulah mereka mampu mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Kata-kata ulul albab ini sesudah mereka dikurniakan Allah makrifah, disampaikan, ditingkatkan ilmu syariatnya ke tingkat hakikat, barulah mereka mampu mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, rupanya berbeza sama sekali. Sebelum engkau kurniakan aku makrifah dengan sesudah, ya Allah. Sebelum engkau kurniakan kami nak makrifah, kami lihat semua kejadian tak lebih daripada apa yang kami lihat. Tapi sesudah engkau kurniakan kepada kami makrifah, engkau bagi peluang kami melihat dengan pandangan mata hati resi-resi engkau, ya Allah, di seluruh kejadian. Rupanya seluruh kejadian kecil maupun besar penuh dengan hikmahmu, rahsiamu, ya Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Adakah ulul albab itu ada siapa-siapa yang menyampaikan hakikat kepada mereka? Tak ada. Cuma mereka disebut oleh Allah sendiri akui. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Zikir dan tafakur yang berterusan di bawah pimpinan guru. Sebab itu keterangan-keterangan yang dibuat oleh tokoh-tokoh ilmu hakikat macam mana hebat pun, itu semuanya tetap berada di tingkat mengenal Allah di peringkat syariat. Karena mengenal Allah peringkat hakikat, Allah sendiri yang menyampaikan. Caranya bukan dengan belajar begitu. Caranya zikir dan tafakur. Dicontohkan oleh Allah. Tapi kita degil, asik lari. Sebab itulah bapa orang murid Imam Ishaq lari dari Imam Ishaq cari guru lain. Karena Imam Ishaq ni dah tak pandai dah. Itu saja yang dicakap. Cari guru lain yang kononnya pandai menyampaikan hakikat. Ada bukti-bukti. Karena mereka silap faham, salah faham, tuan-tuan. Senang saja. Mengenal Allah di peringkat hakikat, itu Allah sendiri yang menyampaikan. Caranya apa? Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Zikir dan tafakkur. Apabila mereka disampaikan kepada tingkat hakikat, maka mereka dapat tazakkur. Innama yatazakkaru ulul albab. Karena zikir dan tafakur yang berterusan, Allah kurniakan mereka ma'rifatullah. Maka zikir dan tafakur mereka, dengan zikir dan tafakur mereka, Allah sampaikan ke tingkat tazakkur. Tingkat tazakur itulah tingkat hakikat. Zikir, tafakur, tazakur. Coba kita ingatkan 3 saja, bukan banyak. Zikir, tafakur, tazakur. Zikir kita tahu, tafakur itu apa? Masa dibayarkan. Yang bayarkan kan ingatkan. Semasa kita sebut Allah, Allah, ingatkanlah, rasa-rasakanlah adanya Allah. Itu tafakur. Ketika kita sebut Allah, Allah, Allah,
kita sedar-sedarkan, rasa-rasakan wujudnya Allah, itu tafakur. Tafakur tak ada wujudnya Allah. Kalau ini terus-menerus dilakukan, biasanya zikir dan tafakur yang berterusan ini dilakukan dalam masa bersuluk 10 hari. Bila Allah sampaikan kepada tafakur, itulah kita telah ditingkatkan, ilmu kita telah ditingkatkan daripada syariat kepada hakikat. Ini Quran cerita, bukan saya. Sebab itu, innama yatazakkaru ulul albab. Hanya saja, maknanya, umat Nabi Muhammad ni yang mampu tazakur hanya ulul albab. Pasal apa? Karena mereka yang sentiasa zikir tafakur. Siapa saja yang sentiasa zikir tafakur, insya-Allah akan disampaikan kepada tingkat tazakur. Tingkat tazakur itulah tingkat hakikat. Coba tuan-tuan buka baca kitab Syirus Salikin juzuk ketiga. Apa kata Syekh Abdul Salam Palimbangi? Kalau seorang itu membaca 1000 kitab sekalipun tak akan sampai. Bukan jadi 1000 ya, beribu-ribu kitab tak akan sampai. Kan itu bukan caranya. Yang meningkatkan ilmu ya, mengenal Allah dari peringkat syariat pada hakikat itu ialah Allah sendiri. Apabila seorang hambanya terus berzikir dan tafakur, maka Allah tingkatkan kepada tazakkur. Bila sampai tazakkur itulah itu bermakna orang tersebut disampaikan, ditingkatkan ilmu mengenal Allah di peringkat syariat ke tingkat hakikat. Boleh tak seorang yang bijak menyampaikan ilmu mengenal Allah hakikat insan ni? Ada whiteboard yang spesial, raja-raja spesial, 3 tahun, 10 tahun sekali pun tak akan sampai, tuan-tuan. Sebab apa? Yang menyampaikan atau meningkatkan ilmu mengenal Allah di peringkat syariat ke peringkat hakikat itu ialah Allah. Apabila seseorang yang beriman itu beramal dengan zikir dan tafakur di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, bila disampaikan ke tingkat hakikat, maka orang tersebut dikatakan tazakkur, zikir, tafakur, tazakkur. Innama yatazakkaru ulul albab. Cukup jelas ya. Telah datang seorang tokoh ilmu hakikat yang hebat. Dia ajar kita 1 tahun di sini, tiap-tiap hari, tiap-tiap malam. Hebat macam mana pun tak akan dapat meningkatkan ilmu mengenal Allah yang ada pada kita di peringkat syariat ke tingkat hakikat. Boleh, kerana itu kerja Allah. Imam Ghazali sendiri ilmu tauhidnya, ilmu mengenal Allah kan hebat. Pada masa hidupnya nak cari seorang ulama di bidang ilmu tauhid sehebat Imam Ghazali, nak menandingi ilmu Imam Ghazali rasanya susah. Tapi kenapa Imam Ghazali akhirnya dia belajar zikir? Dia belajar zikir, dia beramal dengan zikir, dia nasihat kita. Taklah seorang itu bersiap-siap, bersuci, ambil wuduk, pilih satu tempat, duduk, solat memadai dengan solat fardu 5 waktu dan sunat rawatib qabliyah ba'diyah, tidak boleh baca itu, tidak boleh baca ini. Terus saya sebut Allah, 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 Allah. Apabila aku amalkan selama 40 hari, 40 malam, aku rasa Allah kurniakan satu ilmu yang sebelumnya aku tak ada. Allah kurniakan.
Cara inilah para amjad, para wali-wali Allah dapatkan ilmu terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu mengenal Allah di peringkat syariat dinamakan ilmu tauhid. Orangnya dinamakan alim billah. Alim. Kalau ramai ulama. Bila Allah sudah tingkatkan ilmu tauhid kita daripada peringkat syariat ke peringkat hakikat, maka ilmu itu tidak dipanggil ilmu lagi, dipanggil ma'rifah. Orang yang dikurniakan oleh Allah ma'rifah ini dipanggil dengan gelaran arif. Arif billah. Seorang arif dia alim. Tapi bukan semua orang alim dia arif. Karena ma'rifah itu khusus. Ilmu itu umum. Ya. Jadi setiap arif dia alim. Tapi bukan semua orang alim dia arif. Guru besar itu guru, tapi bukan semua guru besar. Paham tak? Sama aja. Khusus dan umum. Ya. Kita yang dah belajar zikir, tarekat Naqsbandi dah lama pun kita tak faham. Apa peranan kita zikir ni? Tak faham. Sebab itu sorang resap hilang. Siapa yang ikut saya sejak tahun 90-an, kan kita dah tahu sorang resap. Ini pun nanti sorang lagi resap. Resap tu makna tak datang lah. Kita jumpa dia di mana-mana, di pasar ke, di mana-mana. Macam mana ada zikir lagi, ada tahu je. Dia tak boleh nak jawab dah, kadang kabur. Ada, kadang-kadang datanglah sekali-sekali. Lemah saja. Padahal dah tak ada dah. Zikir pun dah tak buat. Pasal apa? Dia tak tahu kepentingan zikir dan tafakur itu. Tak tahu kepentingan tarekat itu. Imam Ghazali kan? Kenapa beliau susah payah belajar tasawuf, berzikir, duduk 10 tahun di Masjid Amawi di kota Damsyik, balik lagi tambah setahun di Baghdad, 11 tahun. Ya. Begitu juga seorang ulama tauhid yang hebat sesudah beliau, juga seorang ahli tafsir yang terkenal, Syekh Fakhrul Razi, meninggal dunia 606 Hijrah, Imam Ghazali 505 Hijrah. 100 tahun kemudian. Pakar tauhid yang sangat hebat. Kepakaran beliau kalau ada seorang manusia yang tak percaya pada Tuhan, Fakhrul Razi ini boleh tarbiyah dia sekejap saja, boleh percaya Allah. Sampai macam tu kebolehan dia. Tapi akhirnya dia sedar tauhidnya itu tak pergi ke mana. Akhirnya beliau belajar zikir juga. Siapa guru dia? Syekh Najmuddin Al-Kubra. Najmuddin Kubra, tarekatnya dikenali dengan tarekat Kabrawiyah. Meninggal dunia 618 Hijrah. Syekh Fakhrul Razi meninggal dunia lebih dulu, 606 Hijrah. Ada sejarahnya, tuan-tuan. Jadi kalau ulama tauhid yang besar-besar, seperti Imam Ghazali, seperti apa tadi, Fakhrul Razi, seperti apa juga Ibnu Athaillah, ramai lagi mereka pun akur tak bagaimana ilmu tauhid yang mereka ada. Sejauh mana pun tetap di peringkat syariat. Untuk meningkat ke tingkat hakikat, mestilah belajar zikir.
maklumat yang asas seperti ini tak tahu. Kita yang belajar pun tak tahu. Ada yang belajar dengan saya ni kerana asalnya sakit. Sakit, dengar-dengar. Kalau zikir, tak payahlah nak fikir sakit. Tapi bila dah sembuh, bertahun-tahun, rasa-rasa tak berfikir, okey je. Zikir tak zikir, sama je. Ini rugilah. Allah nyatakan dalam banyak ayat ni. Apa panggilan yang Allah sebut dalam Quran terhadap orang yang banyak zikir? Apa panggilannya? Apa dia? As-sabiqun, as-sabiqun. As-sabiqun itulah orang lelaki, orang-orang perempuan, mukmin dan mukminah yang banyakkan zikir. As-sabiqun, as-sabiqun, ulaikal muqarrabun. Kita hidup di dunia ini, yang kita nak rebut apa? Jawatan yang paling tinggi, Perdana Menteri. Kita tahu lorongnya ke mana? Masuk parti. Masuk mana-mana parti, nanti kalau ketokohan kita menunjuk, naik. Tapi yang Allah sediakan pangkat yang tinggi, itu as-sabiqun, as-sabiqun, ulaikal muqarrabun. Fi jannatin na'im. Nama surga pun dah tahu dah. Orang banyak zikir ni tempatnya mana? Fi jannatin na'im. Surganya mana? Jannatin na'im. Sullatun minal awalin wa qalilum minal akhirin. Ramai bilangan mereka di zaman awal Islam, sangat sikit bilangan mereka di zaman akhir Islam. Kita ni kan orang semudasko akhir zaman. Takdirnya dunia ini 10,000 tahun lagi pun akhir zaman. Katalah 10,000 tahun lagi baru kiamat pun akhir zaman juga. Sebab Nabi itu Nabi yang terakhir. Nabi Rasul yang terakhir, tak ada lagi Nabi dan Rasul. Quran yang dibawa oleh Nabi itu membetulkan semua kesalahan-kesalahan agama dulu yang telah diselewengkan oleh manusia. Sebab itu umat Nabi Muhammad ni jadi apa besok di akhirat? Apa peranan kita? Di dalam Quran disebut, Bismillahirrahmanirrahim, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'u 'alan nas. Litakunu syuhada'a 'alan nas. Di akhirat besok kita jadi saksi. Allah membicarakan umat Nabi Muhammad ini jadi saksi. Katalah orang Kristian, kami ikut datuk nenek kami anggap Isa itu sebagai Tuhan, takkanlah salah. Jadi kita ke depan lah. Katalah Ustaz Hakim, cuba betul tak cakap ni? Ustaz Hakim kata tak betul ya Allah. Sebab dalam Quran sudah disebut, innamal masihu ibnul Maryam Rasulullah. Isa Masih anak Maryam itu adalah Rasulullah. Dia manusia, bukan Tuhan. Jadi saksi. Saksi yang betul. Apa saja yang perbicaraan, kalau orang itu tak puas hati, Allah datangkan. Ustaz Hakim kan jiran kamu, kebetulan. Jiran kamu kerja sepejabat, dia pun dah tunjukkan kamu Quran, kamu tak percaya juga. Jadi tuan-tuan,
Orang berzikir ni pangkatnya dah disebut oleh Allah dalam Quran. Apa dia? As-sabiqun as-sabiqun. Alangkah bahagianya golongan as-sabiqun, kerana mereka dimasukkan oleh Allah ke dalam jannatul adnin. Mereka lah golongan muqarrabun. Kalau dalam hidup kita ni di Malaysia, golongan muqarrabun dikira siapa yang dekat dengan agung lah. Nombor satu, Perdana Menteri, menteri-menteri. Ya, itu orang-orang yang dekat dengan agung. Tapi di akhirat nanti muqarrabun, itu semua tak guna dah. Ya. Yang Allah gunakan apa dia? Siapa banyak zikir. Banyak zikir, dia golongan as-sabiqun. Itulah orang-orang yang hampir kepada Allah. Dalam Quran disebut ya, Bismillahirrahmanirrahim. Adz-dzakiruna Allaha katsiran wadz-dzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azimah. Orang-orang lelaki yang banyak zikir, orang-orang perempuan yang banyak zikir, sesungguhnya Allah menyediakan untuk mereka keampunan dan pahala yang besar. Ada disebut orang-orang lelaki yang banyak solat siang dan malam. Ada? Ada. Tapi janganlah salah faham. Solat itu kita dah tahu, yang diperlukan, yang disunatkan. Tapi untuk menyempurnakan semua ibadat kita, perlu kita berzikir. Jadi apa juga ibadat? Ada ibadat bila dilakukan hanya sampai di peringkat syariat. Ada ibadat bila dilakukan, ada yang sampai ke tingkat hakikat. Dah dia dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Tauhidnya telah ditingkatkan ke tingkat hakikat. Maka ibadatnya semua ibadat orang yang sampai di tingkat hakikat. Puasanya, hajinya, ilmunya, semua tingkat hakikat. Kalau ilmunya hanya tingkat syariat, takkanlah mampu dia beribadat di tingkat hakikat. Tidak boleh. Itu sipir begitu. Jadi kalau kita fikir tuan-tuan, zikir ni hebat. Sebab itulah Allah syariatkan dalam agama yang dibawa oleh Nabi kita, amalan zikir dan tafakur itulah amalan yang mula-mula Allah syariatkan. Sebelum apa juga ibadat disyariatkan. Diamalkan oleh orang-orang Islam di zaman Mekah lebih 10 tahun. Disebut dalam Quran, yadhkuruna Allah wa la tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Orang yang beriman di zaman Mekah, walaupun minoriti, tidak berapa puluh, apa yang mereka lakukan sebelum turunnya mana-mana apa-apa ibadat? Allah, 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 Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada sahabat tanya, sampai banyak mana ya Rasulullah? Kamu sebutlah Allah, Allah, la ilaha illallah, berzikir terus sehingga orang menyangka awak gila. Tentunya bukan dalam rumah, berjalan di pasar Allah, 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 Allah. Tak kira orang. Jumpa orang kafir Quraisy, Patrik. Si Mamat tu lah. Allah, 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 Allah. Tak betul-betul gila ke dia? Gila lah tu, dia dah ikut Muhammad tu, gila lah.
Nabi Muhammad sendiri pun sebut Allah, Allah, Allah. Kadang-kadang ditukar. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Rahman, Ya Rahman. Bengang orang-orang Quraisy. Mana satu Tuhan Muhammad? Semalam kita dengar dia sebut Allah, Allah. Pengikutnya Allah, Allah. Hari ini pula dia sebut Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ya Rahim. Mana satu nama Tuhan Muhammad? Turunlah ayat Quran. Ini kejadian yang betul di latar belakang sejarah turunnya ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Allah awidul rahmana ayyama tad'u falahu asma'ul husna. Ya Muhammad, engkau sebut Allah ke atau Ar-Rahman ke atau mana-mana, engkau boleh saja sebut kerana Allah itu mempunyai asma'ul husna. Yang kita tengok orang zikir ni sampai macam gila kerana apa? Zikir dicampur-campur dengan ilmu yang salah. Berzikir macam kita zikir elok-elok duduk la ilaha illallah, dah 15 minit berdiri la ilaha illallah, melonjak-lonjak serban jatuh, akhirnya satu-satu pun pingsan. Panas. Malam esok buat lagi, panas lagi. Itu bukan begitu ya. Kita mesti tahu membezakan mana yang hak, mana yang batil. Tonton boleh tengok kat video tu kan. Ada 4-5 orang berzikir. Elok-elok duduk. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dah 10-15 minit berdiri. Dah berdiri bergoyang-goyang. Ada lonjak-lonjak. Serban pun jatuh. Akhirnya seorang pingsan jatuh. Akhirnya gurunya sendiri pun jatuh. Ada tengok? Itu bukan macam itu ya. Memang betul ada fana, tapi bukan setiap zikir jadi fana. Fana itu sekali saja. Ingat fana Allah kurniakan kepada kita ni seumur hidup kita berapa kali? Sekali, bukan berulang-ulang. Jadi kalau setiap zikir itu fana, itu bukan. Setiap dia berzikir, dia dapat apa jazbah, melonjak-lonjak. Kami tak dapat kawal lah, dia jadi sendiri. Ini jazbah, itu bohong lah. Tahu makna jazbah? Bila kita zikir sebab Allah, Allah itu, Allah palingkan roh kita untuk memandang alam malakut. Itulah jazbah. Roh kita tertarik ke alam malakut. Jazbah ini pun sekali. Tapi kesannya itu yang diharap kekal sampai kita mati. Anak sekali, jazbah pun sekali. Tengok tak dekat itu, YouTube di India, Pakistan. Murid-murid salam saya terpelanting-pelanting macam apa? Macam apa ni, kuda liar. Terpelanting-pelanting. Kononnya itulah jazbah, itulah fana. Itu kerja syaitan. Yang baik dalam Islam ni ada saja tiruan yang dibuat oleh syaitan. Inilah yang kita nak awas. Sebab itu belajar tarekat mestilah guru tarekat itu orang berilmu. Tapi kebanyakannya di Malaysia ini guru tarekat orang-orang yang menonjolkan diri. Ilmunya tidak ada. Sebab itulah akhirnya jemaahnya dibawa ke lain. Bukan saja di sini di Babus Salam sendiri. Tuan guru yang sekarang membawa jadi syekh di Babus Salam ialah Dr. Zekmal. Dia banyak bercerita di sana dah. Memang sana asalnya Naqsabandiyah Khalidiyah ni
tapi ilmunya dah hilang, bertukar. Kenapa? Dia kata zikir-zikir nak tengok warna. Zikir-zikir nak tengok wali, zikir-zikir nak tengok masjid. Khalifah-khalifah yang ditugaskan pun pandangannya sama. Jadi apabila jemaah yang buat report zikir, yang ditanya nampak warna apa? Warna merah ke, warna hijau ke, warna putih. Saya nampak masjid. Itu hebatlah. Sedangkan zikir itu sudah disebut oleh Allah. Zikir dan tafakur, tadzakur. Lain itu semua bukan. Ilahi anta maksudi waridhoka matlubi. Akhir sekali ya, kita untuk meyakinkan diri kita, coba kita ingatkan kata-kata Syekh Zarruq. Kata-kata Syekh Zarruq ini sepatutnya jemaah kita hafal lah, supaya kita tidak menyimpang. Syekh Zarruq kata, as-syari'atu anta abudahu, wat-tariqatu antak sudahu wa tahdurahu, wal haqiqatu antashhadahu. Di peringkat syariat itu kita beribadat. Beribadat itu bukan sembahyang. Zikir Allah, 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 Allah itu syariat. As-syari'atu anta abudahu. Syariat itu, di peringkat syariat itu, Anda beribadat kepadanya, tapi beribadat ini jangan dimaknakan solat, puasa, zakat, haji, bukan. Kita zikir Allah, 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 Allah. Itu kita beribadat. Jadi ketika zikir Allah, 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 secara sir, jihar, la ilaha illallah, itulah beribadat. Itulah peringkat syariat. Peringkat hakikatnya, hati kita itu hanya mau Allah saja. Sehingga Allah itu terasa. Wujudnya Allah terasa dalam hati kita. Itu tarakat. Hakikat, antashhadahu. Anda musyahadah terhadap Allah. Itulah. Bila Allah bukakan hijab pandangan mata hati kita, pandangan mata hati kita nampak rahsia Allah di alam malakut seperti yang Allah kurniakan kepada Nabi Ibrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardh. Ketika itulah Nabi Ibrahim dapat musyahadah terhadap Allah. Ini suatu tonton ingat. As-syari'atu anta abudahu. Cuma taklah ingat, beribadat itu bukan makna sembahyang, bukan makna solat, bukan makna puasa, bukan makna zakat, bukan makna haji. Beribadat itu maksudnya apa dia? Kita zikir Allah, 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 Allah. Itu ibadat dah. Wat-tariqatu antak sudahu. Hati kita kosong Allah saja. Tak ada yang lain. Sehingga Allah itu terasa bertahta dalam hati kita. Wal haqiqatu antashhadahu. Dan hakikat itu apabila kita dapat musyahadah. Jadi kan senang. Hakikat itu bukan kita belajar dekat whiteboard dengan raja-raja, bukan. Wal haqiqatu antashhadahu. Hakikat itu Anda dapat musyahadah dari Allah. Yaitu pandangan mata hati kita dapat melihat alam malakut dengan izin Allah, kurnia daripada Allah. Jadi apabila sampai pada hakikat kita dapat musyahadah, ilmu tauhid kita di peringkat syariat ditingkatkan oleh Allah ke tingkat hakikat. Jadilah ilmu bertukarlah jadi makrifah
Kita yang alim bertukarlah menjadi arif billah. Jadi kata-kata Syekh Zaruk itu patutnya kita ingat ya. Bukan panjang sangat. Panjang ke? As-syari'atu an ta'budahu wa tariqatu an taqsudahu wal haqiqatu an tashhadahu. Senang je. Siapa yang belum hafal? Patutnya dah hafal. Kita kok tarikat tak hafal ni, aduh. Syariat, tarekat, hakikat. As-syari'atu an ta'budahu. Syariat itu Anda beribadat kepada Allah. Tapi jangan diartikan ibadat itu solat, puasa, haji, bayar zakat. Bukan. Kita zikir Allah, Allah, Allah itu ibadat lah tu. La ilaha illallah, itu ibadat lah. Itulah peringkat syariat. Hakikatnya, apa tarikatnya? Hati kita tu. La maksudah ilallah, la maksudah ilallah. Nah, itu tarikat. Hakikatnya, bila Allah bukakan berbagai hijab pandangan mata hati kita, pandangan mata hati kita nampak alam malakut. Seperti Nabi Ibrahim tadi. Itulah namakan musyahadah. Maka ilmu tauhid yang ada pada kita di peringkat syariat ditingkatkan oleh Allah ke tingkat hakikat. Jadilah ma'rifatullah. Susah kan ni? Kalau susah, ada siapa-siapalah yang pandai ya, tuliskan dalam satu kertas, nanti bagi-bagi pada semua orang, semua jemaah. Kalau tak ditulis, lupa saja. Kan senang tu, satu baris ya. Kalau nak tambah lagi, Syekh Zaruk ini meninggal dunia tahun berapa? 988 Hijrah. Akhir abad 10. Dia orang mana? Orang Maghribi. Sangat hebat. Di mana dia meninggal dunia? Di Libya. Dia punya madrasah pun di Libya. Dinamakan Manara Syekh Zaruk. Alhamdulillah saya dah sampai ke Manara Syekh Zaruk. Kenapa? Pembukaan Kongres Tasawuf dan Tarekat seluruh dunia yang diadakan oleh Muammar Gaddafi pada tahun 93. Tempat pembukaannya ialah di Manara Syekh Zaruk. Kita berkumpul situ sejak asar. Bayang maghrib, Muammar Gaddafi yang jadi imam. Saya dapatlah peluang jadi makmum belakang dia. Bayang maghrib. Agak saya sekarang ni orang Libya menyesal dibunuh Muammar. Boleh aman tak sekarang? Susah ya. Kerana apa? Di Libya ni banyak etnik keturunan. Kalau di Malaysia, Cina, Melayu di sana pun ada juga keturunan itu, keturunan ini. Tiap-tiap apa itu puak tu nak jadi pemimpin. Jadi itu Syekh Zaruk. Satu lagi kata-kata Syekh Najmuddin Kubro. Syekh Najmuddin Kubro meninggal dunia 618 Hijrah. Murid dia siapa tadi? Syekh Fakhrul Razi, seorang ahli tafsir. Tafsirnya bernama Tafsir Fathul Ghaib ataupun Tafsir Al-Kabir. Ya. Apa kata Syekh Najmuddin Kubro? Lagi menarik hati ya. As-syari'atu kas-safinati. Boleh tulis pun tu. Syariat itu seperti kapal. Tak tahu bahasa Arabnya, bahasa Melayu jadilah. Syariat itu seperti kapal. Wa tariqatu kal bahri. Tarikat itu seperti lautan.
Wal haqiqatu kadurri, dan hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Waman arada adurra, siapa yang mau mutiara hakikat, raqiba as-safinata, wajib ia naik kapal syariat. Fasara'a fil bahri, lalu belajar di lautan tarekat. Liyasila ad-durra, supaya dapat mutiara hakikat musyahadah. Sama aja. Syariat itu seperti kapal, tarekat itu seperti lautan, hakikat itu disitulah letaknya mutiara di tengah-tengah lautan. Siapa yang mau mutiara ini makna makrifah, mutiara makrifah, wajiblah ia naik kapal syariat, berzikir Allah, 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 wajib. Sebab itu hukum zikir ini wajib. Lalu belajar di lautan tarekat. Maksud kita zikir Allah saja, supaya kita disampaikan Allah pada hakikat. Sampai hakikat, dapatlah ad-durra, dapatlah mutiara makrifah. Sama aja. Ada dua ya. Satu kata-kata Syizaruk, satu kata Najmuddin Kubroh. Jadi sebegitu. Cukuplah setakat ni. Ada siapa nak bertanya? Assalamualaikum Tuan. Mohon sedikit penjelasan Tuan tentang alam Jabarut. Adakah ia itu sama seakan alam malakut? Apa dia? Jabarut. Alam Jabarut itu adakah dia sama peranan dia alam malakut? Jabarut. Sebenarnya ya, tingkat-tingkat alam ni kita tak perlu ketahui sangat ni. Alam Jabarut, alam Lahud, alam Nasud ni tak tahu pun tak apa. Yang penting dua alam ni, alam mulki, alam malakut, itu memang dah ada dalam Quran. Dulu masa remaja saya dengar orang-orang kampung ya, yang belajar tarekat, belajar tasawuf, ya, ilmu yakin, ya, ainul yakin, hakul yakin, ada 4. Maknanya bila saya baca-baca, saya dah kaji, ilmu tu 2 je. Seperti yang Rasulullah kata, al-ilmu ilmani. Ilmu tentang Islam ni 2. Ilmu sabitun fil qalbi, fadzalika ilmun nafi, wa ilmu fil lisan. Satu lagi ilmu di lidah, ini dia di ilmu pada akal. Ilmu dalam hati inilah makrifah. Ilmu pada akal ni ilmu. Orang yang ada ilmu pada akal alim, yang ada ilmu dalam hati arif. Itu sebenarnya. Macam mana pula ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ya, kita boleh fahami begini. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunna al-jahim. Ilmu yakin ni lah ilmu dalam hati. Karena siapa yang ada ilmu ini, imannya akan meningkat kepada yakin. Maka dinamakan ilmu yakin. Itu 2 ya. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunna al-jahim. Summa la tarawunnaha ainal yakin. Orang kata ini ilmu ainul yakin, lebih tinggi daripada ilmu yakin. Akhir sekali hakul yakin. Maknanya salah faham tuan-tuan. Ilmu 2 saja, ilmu biasa dan keduanya ilmu yakin. Adapun ainul yakin itu bukan peringkat ilmu. Begini ya, golongan manusia yang gilakan dunia dinamakan takasur. Asyik
keduniaannya, lupa akhirat sama sekali. Jadi Allah beritahu, kalaulah kamu ada ilmu yakin, nascaya kamu nampak neraka. Inilah makrifah. Summa la tarunaha ainal yakin. Orang yang gilakan dunia ini, kalau ada ilmu yakin, nampak neraka. Bila nampak neraka, akan berubah. Hidup mereka daripada asyik dunia, tentulah mereka maukan akhirat. Kemudian, summa la tarawunnaha ainal yakin. Orang yang jahat tadi, gilakan dunia, besok di akhirat akan digiring pergi ke neraka. Dari jauh nampak neraka. Itulah ainul yakin. Itulah ainul yakin, nampak neraka betul. Itu ainul yakin. Summa la taruna ainal yakin. Kemudian hakul yakin apa dia? Hakul yakin ini apabila orang tadi dah nampak dekat dan neraka, dimasukkan ke neraka. Itulah ainul yakin. Dirasa panasnya neraka itu ainul yakin. Itu hakul yakin. Ainul yakin dia nampak. Hakul yakin dirasa masuk betul dalam neraka. Sebab ada ayat lain yang menerangkan. Wa tasliyatul jahim innaha lahwal haqqul yakinah. Ini ayatnya. Wa tasliyatul jahim, sudah nampak tadi, akhirnya orang ini dihumbankan ke neraka. Itulah wa tasliyatul jahim. Maka dimasukkan dah, dirasakan dah panasnya ke neraka, dihumbankan ke dalam neraka. Inna hadha lahwal haqqul yakin. Aku yakin. Ilmu yakin nampak saja dengan mata hati di dunia ini, nampak neraka. Ainul yakin betul di akhirat, dia sudah berdepan dengan neraka, betul depan-depan. Itu ainul yakin. Hakul yakin bila sudah dimasukkan ke dalam neraka. Wa tasliyatul jahim inna hadha lawal haqqul yakin. Itu sebenarnya jadi itu tafsiran setengah ulama saja, bukan tafsiran di Rasulullah. Ilmu tingkat ainul yakin, hakul yakin, sebenarnya bukan. Sebab Rasulullah cakap ilmu itu dua, takkan jadi empat. Betul tak? Sebab itu kita nak tafsir Quran tu, kita nak tahu banyak perkara, ya. Bukan tahu asal tahu bahasa Arab kita boleh tafsirkan, ya. Tidak, ya. Jadi kita pandulah kata Rasulullah, al-ilmu ilmani, ini pula jadi empat pula. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Bukan. Ada lagi siapa nak tanya? Apa dia? Assalamualaikum Tuan. Ini berkenaan dengan isu yang sedang viral kat media sosial. Soalan dia, apa pendapat Tuan berkenaan golongan yang menuhankan Nabi Muhammad? Mereka mendakwa Allah itu Muhammad dan Muhammad itu Allah. Ini jelaslah hukumnya, tapi kita tak boleh sebut. Kalau dah Nabi Muhammad itu Tuhan, sama tak dengan apa yang dipercayai dalam agama Kristian, Nabi Isa itu Tuhan? Sama lah. Hukumnya jelas. Tapi saya tak mau sebutlah, nanti tak elok. Hukumnya itu sudah jelas. Kalau makhluk dianggap Tuhan, dalam Quran kan banyak disebut Muhammadur Rasulullah. Apa maksudnya? Muhammadur Rasulullah itu makhluk lah, manusia, bukan Tuhan. Syahadah kita apa sebut? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Siapa yang
beranggapan Nabi Muhammad itu juga Tuhan, dia sudah membatalkan syahadah dia. Betul tak? Betul tak tu? Syahadah dia, asyhadu an la ilaha illallah, tiada ilah kecuali Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku menyaksikan Muhammad itu Rasulullah, makhluknya. Tiba-tiba Muhammad sudah ditingkatkan jadi Tuhan. Batal tak sadar? Batal. Tenang saja, tuan-tuan boleh jawab. Membatalkan syahadah. Betul tak? Senang saja. Dalam syahadah mengaku Muhammad Rasulullah. Tiba-tiba Muhammad itu Tuhan. Dua-dua batal. Asyhadu an la ilaha illallah. Tiada ilah Allah. Tiba-tiba Muhammad pun ilah. Ini dah batal duduk. Senang tak? Senang je. Kenapa orang bercakap macam tu? Dia fikir hebat ilmunya. Sebenarnya hebat kesesatannya. Betul tak? Hebat kesesatannya. Ini sudah diselesaikan oleh Allah dalam Quran. Apabila orang percaya Nabi Isa itu Tuhan, disebut Bismillahirrahmanirrahim, innamal masihu benu Maryam. Betul, Nabi Isa itu memang anak Maryam. Kalau anak Maryam Tuhan tak? Innamal masihu benu Maryam Rasulullah. Makhluk tak ni? Makhluk. Wa kalimatuhu alqaha fil Maryam wa ruhun minhu. Semua jelas ya. Innamal masihu benu Maryam Rasulullah. Bisa. Dakwaan Nabi Isa ni Tuhan habis. Tak ada dah. Allah dah beritahu kita. Itu senang saja. Membatalkan kedua-dua syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah itu terbatal. Sebab apa? Muhammad pun juga ilah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah pun terbatal. Kalau di zaman Sayyidina Umar, dipancunglah leher. Ya. Kalau di Arab Saudi pun tak tahu, sama juga lah. Dah syirik. Ya. Di dalam surah itu apa itu Qul innama ana basarum mislukum yuha ilayya. Ya Muhammad, engkau beritahu umatmu, aku adalah basar seperti kamu. Bedanya diberi wahyu kepadaku. Qul innama ana basarum mislukum yuha ilayya. Banyak ayat-ayat yang menegaskan Nabi Muhammad itu makhluk manusia, ada mak bapak. Bapaknya pun kita tahu, maknya pun tahu, tarikh lahir pun tahu. Tiba-tiba Muhammad Tuhan. Siapa itu saya tengok dekat TikTok ni. Abah Guru Long Azhar. Tuan-tuan, siapa itu insan kamil? Insan kamil itu ialah manusia yang hidupnya berpengertian Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Muhammad. Batal tak sadari? Batal tak? Tuan-tuan ada dengar tak? Saya sampai lekat lah cakap dia tu. Siapa dia? Insan kamil. Abah nak bagi tahu. Insan kamil itu ialah manusia yang hidupnya berpengertian Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Muhammad. Gila betul lah. Dah la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Tiba-tiba Allah itu diganti Muhammad.
Ramai tak pengikutnya? Ramai ada pengikutnya. Ada lagi siapa nak tanya? Minta izin tuan, ini adalah soalan daripada penonton TikTok. Adakah perlu kita belajar kitab atau kita berjalan dahulu, yakni dalam bimbingan guru? Sebab banyak yang mengkaji kitab sampai merasa-rasa sendiri. Ini ada jawapannya dalam kitab Ikam. Ibnu Attillah dia jawab. La tarhal minal kaunin ila kaunin ka khimarir rahi. Al-makanu alladhi irtahala ilaihi huwa alladhi irtahala minhu. Walakin irhal minal aqwan ilal mukawin. Wa anna ila rabbika muntaha. Apa maknanya? Dalam usaha kita mengenal Allah ni, jangan kita gunakan cara gaya keledai kisar gandum. Keledai yang ditugaskan mengisar gandum. Tempat yang dituju ialah tempat permulaan jalannya. Betul tak? Keledai ini mengisar gandum 1 hari. Dia ada ke mana tak? Ada jauh tak? Ada pergi jauh? Ada gitu aja, pusing. Kalau umur kedai ini 10 tahun lah kat situ. Jadi maknanya kita belajar mengenal Allah tu jangan berpusing-pusing. Tak sampai ke mana seperti PL, seperti perbuatan keledai mengisar gandum. Tak pergi ke mana. Asyik belajar kita, asyik belajar kita, asyik belajar kita. Kita dah belajar kitab 1,000, 2,000, 10,000 pun dapat ilmu. Berbalik-balik ilmu itu juga. Betul tak? Cuma banyaklah kitabnya. Itu je. Jadi Ibn Attillah kata, walakinil hal akan tapi hendaklah anda tinggalkan seluruh makhluk, terus tuju kepada pencipta makhluk iaitu Allah. Karena akhir perjalanan kita ialah Allah. Wa anna ila rabbika muntaha. Jadi nak terus kepada Allah atau pada sebutlah Allah, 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 Allah. Itulah perjalanan yang terus menuju kepada Allah. Tapi macam mana pun tidaklah menafikan ilmu. Ilmu itu mesti dituntut. Tapi tak perlulah sampai ketua dah umur 80 pun belajar lagi ilmu tauhid. Belajarlah zikir. Belajar tafsir. Belajar apa pula ni, tajwid. Dah umur 80 belajar tajwid. Kan lebih baik belajar zikir. Betul tak? Allah, Allah, Allah. Mudah-mudahan akhir hayat menyebut Allah, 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 Allah. Mana lebih utama? Ya, belajar ilmu tajwid bagi seorang macam kita ni lah. Mana lebih utama? Belajar ilmu tajwid ke ataupun berzikir, belajar zikir Allah, Allah. Tentulah zikir Allah, Allah. Ilmu tajwid itu kita dah pandai baca. Kalau lidah Melayu ni lah, dah okey lah. Ya. Betul tak? Kita dengar masa musawakah Quran, wakil-wakil daripada Pulau Maldives ni. Tengok. Nazri pun boleh jadi wakil. Sebab itulah Ibnu Attillah dalam memilih ilmu ni, pilihlah ilmu, dalam memilih amalan, pilihlah amalan yang direct kepada Allah. Yang direct kepada Allah, ilmu zikir. Zikir yang direct kepada Allah, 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 Allah. Di dalam Quran pun disebut wad'uhu khaufan wa tam'ah. Ini ayat 56 surah Al-A'raf. Wad'uhu, macam mana nak buat wad'uhu? Wad'ullah ni, ud'ullah. Allah, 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 Allah. Khaufan wa tam'ah, sehingga hati kita ini takut kepada Allah.
dan bergantung harap sepenuhnya tawakal kepada Allah. Ini ayatnya. Tapi ini terbiar. Baca tajwid. Bagus baca tajwid, tapi itu yang keberapa senarai. Kalau senaraikan. Kalau kita senaraikan baca tajwid ni keberapa tak tahulah. Nombor 1, zikir dan tafakur. Itu nombor 1. Baca tajwid itu ada juga dan senarai, tetapi yang keberapa? Mungkin yang ke-20. Ini yang ke-20 nombor 1. Nombor 1 jadi bawah. Pasal apa? Pasal tak faham. Orang dulu zikir nombor 1. Betul? Itu ayat yang selalu saya bacakan. Wala taturdil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajah. Ini masyarakat Islam di Mekah. Allah, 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 Allah. Ada yang bersungguh-sungguh untuk tunjukkan kepada orang kafir Quraisy kawan-kawan dia. Adalah orang Quraisy menyindir-nyindir. Tengok, ini pengikut Muhammad dah gila. Apa dia sebut Allah, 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 Allah. Tak berhenti untuk apa tu? Dah gila lah tu. Nabi kata tak apa, awak sebut dah. Biar orang cakap gila. Allah, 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 Allah. Kalau dalam sejarah orang berzikir masyarakat Quraisy cakap gila, itu munasabah sebab orang Quraisy kafir. Ini sekarang kita yang kata gila itu orang Islam. Betul tak? Ilmu zikir ini sudah jadi apa, bahan lawak pun ada. Tuan-tuan ada tengok tak? Ada sekumpulan orang zikir la ilaha illallah dengan gerakan. La ilaha illallah itu diganti dengan lagu Tanjung Katung. Ada tengok tak? Lagu Tanjung Katung. Lagu Tanjung Katung tu tak? Saya liriknya tak tahu, tapi saya bila dengar tu adalah lagu Tanjung Katung. Berjoget-joget ni. Orang berzikir diejek macam tu. Orang itu zikir ramai-ramai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adalah beberapa orang yang keterlaluan tu, ya, macam menari. Lalu diputarkan lagu Tanjung Katung. Itu dosa besar yang mengejek-ngejek. Dia Islam. Takkan orang bukan Islam buat macam tu. Kalau di zaman Mekah, yang ejek-ejek orang berzikir ni orang Quraisy. Di zaman Madinah, ejek-ejek zikir ni orang Yahudi. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'un rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Sama. Gangguan di Madinah orang Yahudi, di Mekah gangguan orang kafir Quraisy, gangguan di Malaysia orang Islam. Hebat tak? Hebat. Tuan-tuan saja yang anggap ini majlis baik. Di luar sana, oh banyak yang kata ni, ini pusat ajaran sesat ni. Ni Manarah ni, pusat ajaran sesat. Ada saja tuan-tuan, pusat ajaran sesat, Lorong Beringin. Tapi tak apalah. Saya fikir cukuplah ya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibna alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qsim lana min khasyatika ma taqulu bihi bainana wa baina ma'asik
ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله وارثا منا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادنا اللهم لا تجد الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا يا الله من لا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وبارك